Shalom dan selamat petang. Saya Pastor Kenneth dan tajuk bicara pada malam ini adalah peranan pengetua dan guru dalam pembelajaran BK SPM. Mari kita bermula dengan doa. Bapa di surga, kami berterima kasih atas peluang kami berkumpul di tempat ini. Kami doakan biarlah Engkau bersama dengan kami, biarlah Engkau berbicara di dalam hati kami, membolehkan kami dapat hidup menggunakan prinsip yang kami peroleh daripadamu. Kami berterima kasih dan kami serahkan segalanya ke dalam tangan-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Amin. Bible knowledge bagi yang belum pernah dengar tentang subjek ini adalah subjek SPM. Subjek SPM di bawah Lembaga Peperiksaan Malaysia. Walaupun Bible knowledge bukanlah subjek KBSM, maksudnya dia bukan subjek yang diajar di sekolah. Dia bukan subjek yang ada PCG, dia bukan subjek dalam jadual waktu. Akan tetapi dia adalah subjek LPM dan ada dalam peperiksaan Lembaga Peperiksaan Malaysia. Jadi SPM kita ada subjek ini dan telah menjadi sekian lama sejak penubuhan Malaysia lagi subjek ini telah diberikan. Akan tetapi pada mulanya subjek ini ada juga di peringkat SRP ataupun PMR PT3, tetapi disebabkan bilangan calon telah jatuh ke kosong pada 1 tahun, maka dibubarkan subjek religious knowledge pada waktu itu. Jadi pada waktu sekarang hanyalah SPM sahaja yang ada subjek Bible knowledge. Jadi untuk mula, saya mau bermula dengan satu pertanyaan. Adakah Bible knowledge itu penting? Adakah Bible knowledge itu sesuai untuk umat Kristen pada waktu ini, pada zaman ini? Mari kita lihat dulu kepada Mazmur. Mazmur 119 dan ayat 105. Saya baca daripada Alkitab versi Borneo. Dikatakan, firman-Mu lampu bagi kakiku dan cahaya bagi jalanku. Kita tahu bahwa firman Tuhan adalah lampu bagi kaki kita, adalah cahaya bagi jalan yang akan kita tuju. Akan tetapi, kadang-kadang kita lupa di dalam hidup kita bahwa adalah amat penting Alkitab ataupun firman Tuhan untuk generasi muda. Beberapa tahun dahulu, lebih daripada 10 tahun dahulu, sebelum saya mula mengajar Bible knowledge, sebenarnya pada waktu itu saya rasa Bible knowledge ini tidak penting. Saya pernah dengar tentang subjek Bible knowledge, walaupun saya tingkatan 4 pada waktu itu, di sekolah di KK. Guru saya bertanyakan sama ada saya akan mengambil Bible knowledge sebagai subjek SPM. Pada waktu itu saya amat sombong dan saya katakan, alah tidak payahlah Bible knowledge ini. Saya tiap minggu pergi gereja mendengar khotbah, saya rasa saya tahu. Saya banyak informasi, saya banyak pengetahuan tentang Alkitab. Saya rasa firman Tuhan itu begitu senang bagi saya. Akan tetapi saya tidak tahu bahwa sebenarnya apa yang saya pelajari itu begitu cetek saja. Sehingga kan beberapa tahun selepas saya graduate daripada uni, saya menjadi sebagai pemimpin PMM. Saya pemimpin PMM dan pada waktu itu setiap minggu hari 6 malam saya berkhotbah untuk generasi muda. Saya khotbah, saya mengajar firman Tuhan, saya memberikan mereka ajaran daripada Alkitab dan saya juga rasa bahwa banyak yang saya tahu sudah. Tidak perlu lagi Bible knowledge. Dan waktu itu saya sudah mengajar di sekolah dan saya tidak merasa dan tidak nampak kepentingan mengajar Bible knowledge di sekolah. Tetapi pada masa itu 2008 saya menghadiri satu kursus penataran Bible knowledge pada waktu itu yang berada di KK Tang Dynasty. Dan penceramah pada waktu itu adalah Miss Moy. Dan apabila dia memberi satu contoh, dia telah membawa beberapa pelajar daripada sekolah lain. Dan apabila pelajar itu duduk di depan dia mula memberikan satu kelas terhadap pelajar itu. Dan kami semua guru berada di belakang. Dan dalam pengajaran dia pada hari itu, tiba-tiba saya dapati, yang dia ajar ini saya tidak pernah dengar. Apabila dia bertanyakan soalan, saya tidak tahu jawabannya. Tetapi student itu jarang yang tahu jawabannya dan saya sungguh terkejut. Selama ini saya fikirkan bahwa banyak yang saya tahu.
Banyak pengetahuan yang saya ada. Banyak yang tentang Alkitab telah saya pandai. Tetapi pada hari itu saya dapati sebenarnya begitu sedikit, begitu kecil pengetahuan saya tentang Alkitab. Begitu cetek pengetahuan saya. Dan pada waktu itu saya mulai berpikir, amat penting untuk generasi muda memperoleh pengetahuan Alkitab. Bible knowledge. Kenapa? Disebabkan saya waktu itu juga adalah pemimpin PMM dan ramai PMM yang pemuda-pemudi saya keluar study. Selepas SPM, mereka pergi ke KL, mereka pergi ke tempat lain. Dan apabila mereka pergi ke tempat lain study di uni, study di college, mereka mempunyai kebebasan yang tidak pernah mereka alami. Apabila di kampung halaman, apabila di KK, mereka ada ibu bapa, mereka ada youth leader, mereka ada pemimpin gereja, mereka ada kawan-kawan yang sentiasa encourage mereka untuk datang gereja, untuk mengingati mereka tentang membuat renungan setiap hari. Tetapi apabila sampai ke unit, tiba-tiba tiada kongkongan orang lain lagi. Mereka ada kebebasan untuk membuat keputusan sendiri. Mau tidur jam berapa, suka hati dia. Mau bangun jam berapa, suka hati dia juga. Dan nak pergi ke gereja hari Ahad atau tidak, terpulang kepada mereka. Pada waktu itulah tercabar iman mereka. Dan kita melihat banyak pemuda yang apabila mereka keluar belajar, telah hilang di dunia. Saya dulu study di UTM Johor. Saya ada junior. Seorang junior yang datang daripada family yang sangat bagus. Ibu bapanya elder di gereja. Mereka sangat aktif di gereja. Pemuda ini pun pada waktu dia dalam PMM sangat aktif. Tidak pernah skip, tidak pernah miss. Tetapi tiba-tiba apabila dia datang di UTM, untuk 2 tahun lamanya dia hilang. Dia bebas dan dia tidak mau datang gereja. Dia tidak mau ada apa-apa yang kaitan dengan gereja. Tidak peduli apa-apa tentang Alkitab. Dan dia hilang. Tetapi kasih Tuhan setia. Kita lihat dia kembali pada waktu itu. 2 tahun selepas itu. Tetapi cabaran saya pada hari ini adalah memberikan firman Tuhan sebagai asas dan dasar di dalam generasi muda yang akan datang. Amen. Kepentingan kedua ialah firman Tuhan mesti disimpan dalam hati. Kadang-kadang kita sangat yakin dengan firman Tuhan yang ada di tangan kita. Kita yakin bahwa firman Tuhan senang. Nak dicari senang sebab kita ada Google kan. Kita ada YouTube. Apa yang kita mau search, kita boleh search tanpa ada masalah. Tetapi hakikatnya ialah jika firman Tuhan tidak disimpan di dalam hati kita, apabila kita memerlukan firman Tuhan pada waktu yang tertentu, tidak ada sokongan, tidak ada dasar firman Tuhan di dalam hati, dan kita tidak dapat cari firman Tuhan untuk membantu kita. Mari kita melihat kepada Joshua pasal 1 ayat 8. Saya bacakan daripada FVB, dikatakan di sini, kitab suci Taurat ini tidak akan lekang daripada mulutmu, tetapi hendaklah engkau merenungkannya siang dan malam, supaya engkau berhati-hati melakukan segala yang tertulis di dalamnya. Dengan demikian, perjalananmu akan beruntung dan engkau akan berjaya. Kita semua mencari kejayaan dalam hidup, tetapi kejayaan dalam hidup berdasarkan kepada firman di dalam hati kita. Kita lihat kembali dikatakan kitab suci Taurat ini tidak akan lekang. Perkataan lekang ini maksudnya tidak mudah tanggal. Kita pernah dengar kata pepatah, tak lapuk dek hujan, tak lekang dek panas. Tidak tanggal ataupun tidak mudah retak. Maksudnya firman Tuhan tidak jauh daripada mulut kita. Tetapi untuk firman Tuhan berada pada mulut kita, kita baca, dikatakan, hendaklah engkau merenungkannya. Kita hanya boleh merenung firman Tuhan kalau firman Tuhan telah dihafal. Kalau kita tidak menghafal firman Tuhan, maka tiada yang dapat kita hafalkan. Tiada yang dapat kita renungkan. Kadang-kadang kita harus berpikir, ini soalannya. Kenapakah kita rasa menghafal Alkitab itu adalah rugi masa?
pelajar di sekolah pada tingkatan 4, tingkatan 5 menghabiskan banyak masa menghafal. Contohnya mereka menghafal sejarah, subjek sejarah. Untuk wajib lulus, mereka mesti menghafal sejarah. Mereka mesti menghafal subjek-subjek sains, subjek-subjek ekonomi, subjek-subjek matematik. Banyak yang perlu dihafal. Kenapakah generasi yang muda ini kita suruh dia hafal subjek di sekolah tetapi kita lupa mendorong mereka hafal firman Tuhan? Apabila mereka mengambil Bible knowledge, mereka terpaksa menghafal firman Tuhan. Tidak menjadi sesuatu yang rugi. Sebab apabila mereka menghafal firman Tuhan, lama-kelamaan firman Tuhan tersimpan di dalam hati mereka dan mereka boleh merenung firman Tuhan dan mereka boleh menjadikan firman Tuhan sebagai asas dan dasar dalam hidup mereka. Dan apabila generasi muda keluar belajar, mempunyai kebebasan, mereka sudah ada firman Tuhan di dalam hidup mereka. Pernah sekali waktu di Kanibungan Pitas, semasa saya masih guru, saya juga warden asrama pada waktu itu. Ada satu malam, student di asrama datang mengetuk pintu saya. Tuk, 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 cikgu, cikgu, cikgu. Mereka menjerit, datang cepat, tolong. Saya kata, apa hal? Mereka mengatakan ada student yang histeria, ada student yang dirasuk hantu di asrama. Jadi saya pun pergi. Apabila saya sampai di sana, saya dapati mereka sedang mengambil Alkitab dan mereka letakkan di hatinya begitu. Hentamkan Alkitab di hatinya. Saya pun katakan, tidak, aduh, tiada kuasa Alkitab ini. Kuasa Alkitab adalah firman Tuhan. Saya katakan untuk ada kuasa Tuhan, kita mesti baca dan kita mesti renung. Bukan ambilnya dan hentam di orang yang sudah dirasuk hantu itu. Orang yang histeria itu. Jadi mereka dengar, oh mau baca kah? Dia buka Alkitabnya, dia hentam di muka dia. Baca, dia bilang. Too late. Kalau waktu itu memerlukan firman Tuhan baru mau mula baca, sudah terlewat. Sekaranglah masa mereka di sekolah sudah menjadi masa yang sesuai untuk mereka menghafal firman Tuhan. Kalau kita mula membaca apabila kita tercabar, apabila kita memerlukannya emergency baru mau mula baca, terlewat sudah. Hari ini adalah hari yang sesuai untuk bermula. Firman Tuhan mesti tersimpan di dalam hati kita mulai sekarang. Yang ketiga, kepentingan Bible knowledge adalah untuk menyediakan kita untuk masa depan. Kita berpikir, kalau student mau jadi engineer, dia pergi uni belajar 5 tahun. Kalau dia mau jadi dokter, dia belajar 7 tahun begitu. Tetapi untuk hidup yang kekal, berapa tahun kita ambil untuk belajar firman Tuhan? Kita tidak terfikir bahwa firman Tuhan yang begitu penting untuk hidup abadi, tetapi tidak diambil masa belajar. Kita sanggup ambil 5 tahun untuk belajar jadi engineer. Kita sanggup ambil 7 tahun belajar jadi dokter. Tapi kita tidak sanggup mengambil 2 tahun belajar Alkitab untuk menyediakan kita untuk selamanya. Matius pasal 24 ayat 35 daripada AMD saya bacakan. Syurga dan bumi akan lenyap tetapi firmanku tidak akan binasa. Kita tahu firman Tuhan adalah untuk selama-lamanya. Maka tidak menjadi sesuatu yang rugi masa kalau kita menghafal dan sedia sekarang. Sebab masa depan kita beruntung dan berjaya kalau kita ada firman Tuhan di dalam diri kita. Jadi saya akan pergi pula sekarang kepada peranan. Apakah peranan pengetua dan peranan guru dalam subjek ini? Yang pertama sekali, peranan utama, kita boleh menjadi guru yang mengajar Bible knowledge. Kadang-kadang kita takut, sebab cikgu sudah pun sibuk di sekolah. Kita takut dan kita tidak tahu, saya tidak confident, saya tidak tahu apa mau buat. Tetapi jangan risau, asalkan kamu ada minat, apa yang telah disediakan di sini, textbooknya sudah disediakan.
Alat bantu mengajarnya sudah disediakan. Kami juga melakukan latihan guru. Ada khusus setiap tahun untuk melatih guru bagaimana menjadi lebih efektif dalam PDP Bible Knowledge. Kita juga jangan risau. Kadang-kadang kamu rasa, alah, saya tidak pandai buat exam question. Jangan risau. Kami sudah ada exam question. Boleh di-emailkan kepada kamu setiap exam question. Ada kami guru Karen di KL. Dia sudah menyediakan untuk pelajar dia sendiri dan dia sanggup share. Kamu ambil, kamu tukar logo sekolah dan kamu gunakan untuk pelajar kamu sendiri. Markah pun sudah disediakan. Skema pemarkaan semua ada. Dan mungkin pada hati kamu katakan, saya masih tidak confident. Kalau kamu masih tidak boleh mengajar Bible knowledge, mungkin kamu boleh berfikir untuk menjadi facilitator. Sebab sekarang kami sudah ada video PDP yang lengkap. Tiap minggu lessonnya, kelasnya sudah ada. Kamu hanya perlu play itu video saja. Play video biar student dan cikgunya belajar bersama. Kalau kamu tidak confident untuk mengajar, apa katanya ambil 2 tahun. Belajar bersama dengan student. Apa yang kamu perlu buat sebagai facilitator kelas itu adalah untuk memastikan student menjawab soalan dan memastikan membincang dan mencari jawapan yang sesuai untuk soalan itu. Itu saja tugas facilitator. Jadi yang pertama, peranannya pertama, kita nakkan pengajar. Kita perlukan tenaga pengajar. Sebab banyak sekolah yang memerlukan, banyak tempat yang tidak pernah lagi mendengar tentang Bible knowledge. Yang kedua kita perlu bantuan. Sebab saya dapati ramai guru yang sangat bagus dalam mengajar Bible knowledge, tidak ada keupayaan mencari student Bible knowledge. Guru yang amat pandai mengajar, tetapi dia tidak ada ability. Dia punya kurnia tidak pandai cari student. Bila dia datang dan minta student, join kelas saya, tiada student yang pedulikan dia. Tetapi saya nampak ada guru lain, walaupun dia tidak pandai mengajar, tetapi dia pandai mencari student. Ada seorang guru di Ranau, untuk kelas Bible knowledge di sekolah dia. Dia tidak mengajar, dia katakan, sorry Kenneth, pastor, saya tidak boleh mengajar subjek ini, tapi saya boleh mencari student. Saya boleh arrange tempat kelasnya. Saya boleh atur di mana masanya, harinya, tempatnya, semuanya saya boleh atur. Saya cari student, tapi saya tidak boleh mengajar. Saya rasa amat penting kita ada tim. Kita ada partner. Mungkin ada guru yang kamu boleh mengajar, tetapi kita perlukan guru yang boleh support kita. Guru yang tidak mau mengajar tetapi dia boleh support, dia boleh bawa student, dia boleh menjadi pengatur, dia organizer yang bagus, dia boleh mencari tempat. Kita perlukan guru macam itu. Kalau kamu dapati kamu sendiri guru di sekolah tetapi kamu tidak dapat mengajar, jangan risau, kita perlukan kamu sebab kita perlukan berlainan orang yang boleh melakukan pelayanan supaya kita nampak lebih student mempelajari Bible knowledge di sekolah menengah. Ketiga, bukan saja menjadi tenaga pendidik, bukan saja cari pelajar ataupun jadi admin, kita perlukan promoter. Kita perlukan promoter disebabkan ramai antara kita bukan guru di sekolah. Mungkin kita tidak ada kurnia mengajar. Tetapi apa yang kita boleh buat? Kita boleh memberitakan ataupun memberitahu orang lain tentang subjek ini. Contohnya, pengetua. Pengetua begitu sibuk. Mustahil dia boleh menjadi tenaga pengajar. Pengetua, dia ada tanggung jawabnya. Susah bagi pengetua mencari pelajar. Tetapi pengetua boleh menjadi promoter yang paling kuat. Apabila pengetua menjadi supporter Bible knowledge, apa yang terjadi ialah guru-guru yang mengajar Bible knowledge terdorong. Mereka rasakan ada support daripada pengetua, ada support daripada lembaga sekolah. Semua ini menjadi satu dorongan besar kepada community Bible knowledge. Bukan saja itu, untuk jadi promoter mungkin kamu boleh tolong menjawab soalan. Contohnya, banyak salah faham, banyak risau di kalangan masyarakat. Contoh pertama, ibu bapa risau bahawa subjek Bible knowledge susah untuk dapat A ataupun susah lulus sehingga kan tidak mau anak mereka ambil. Yang pertama sekali saya rasa lebih penting kita ada firman Tuhan
daripada risaukan keputusan. Tetapi kita faham, kita manusia. Keputusan menjadi penolak yang kuat di dalam hidup kita. Yang saya mau beritahu sekarang ialah Bible knowledge di Malaysia, peratus kelulusannya setiap tahun melebihi 75%. Contohnya tahun 2020, 79.4% semua calon lulus subjek Bible knowledge. 27.8% mendapat A dalam subjek ini. Sebenarnya Bible knowledge itu boleh lulus, boleh dapat A. Tetapi kenapa ada yang katakan susah? Sebab kita kena faham, untuk menjawab soalan Bible knowledge, mereka kena hafal Alkitab. Jawapan yang ditanya bukan jawapan interpretasi. Dia tidak tanya, oh apa perasaan kamu? Tidak, dia tanya pada verse ini, apa yang disebut, apa yang dikatakan, apa yang dilakukan, di manakah tempat itu. Jadi kalau student dia tahu, dia ada jawapan. Kalau student tidak baca dan tidak hafal, dia tidak ada jawapan. Semua jawapannya tertulis sudah di Alkitab. Dan 2 buku saja dipilih, yaitu buku Lukas dan buku Kisah Para Rasul. Kerisauan kedua adalah GPS, Grade Purata Sekolah. Ramai pengetua yang risau, alah, kalau Bible knowledge subjek ini keputusannya teruk, GPS sekolah akan jatuh. Yang pertama sekali, GPS sekolah dibahagikan dengan bilangan pelajar. Kalau bilangan pelajar tingkatan 5, 100 orang, yang mengambil subjek Bible knowledge 10 orang, maka perubahan ataupun GPS sekolah hanya sedikit saja terganggu disebabkan 10%, sebab bilangan student dia kurang daripada bilangan student lain. Jadi tidak perlu risau. Sebenarnya disebabkan bilangan calon Bible knowledge begitu rendah. Walaupun kita keluarkan Bible knowledge daripada pengiraan GPS, perubahan yang dia lakukan adalah pada 0.01 saja ataupun 0.05 saja. Tidak banyak yang terganggu. Jadi pengetua dan guru tidak perlu risau. Cuma kadang-kadang kita tertekan apabila ditanya oleh PPD, ditanya oleh pengetua, oh kenapakah grade Bible knowledge itu begitu rendah? Jadi kita harus jawab dan kita rasa tertekan. Tetapi saya dorongkan guru, saya dorongkan pengetua. Jangan risau. Sebab kita melakukan yang terbaik untuk Tuhan, kita melakukan untuk masa hadapan generasi muda. Dan kita harus percaya bahwa Tuhan boleh membantu kita. Dan sebenarnya pengiraan GPS itu tidak terganggu banyak sebenarnya. Yang ketiga, kerisauan. Kerisauan ketiga adalah denominasi. Adakah ajaran subjek Bible knowledge ini bersesuaian dengan ajaran denominasi gereja saya? Ini yang sangat tidak perlu risau. Kenapa? Sebab yang ditanya dalam peperiksaan itu adalah konteks, adalah perkataan teks yang tertulis saja. Kalau dia ditanyakan contohnya apa yang Yesus lakukan apabila dia nampak orang yang sakit ini, jawabannya tidak boleh daripada ajaran khotbah. Jawabannya tidak boleh daripada ajaran denominasi. Jawabannya mesti, kalau perkataan itu ada dalam firman Tuhan, ada dalam Alkitab, dia ada markah. Kalau perkataan itu tiada, maka dia tiada markah. Jadi poin yang diberikan adalah ada di teks ataupun tidak saja. Jangan risau. Yang diajar sendiri dia tidak termasuk interpretasi. Tidak termasuk dalam doktrin gereja. Dia yang diajar sini Alkitab firman Tuhan saja. Maka dengan ini kita boleh mendorong dan kita boleh menyeru lebih ramai student, lebih ramai ibu bapa untuk memberikan peluang kepada anak-anak mereka supaya mereka mengambil subjek Bible knowledge. Dan untuk semua pengetua yang ada pada malam ini, untuk semua ada guru yang ada pada malam ini, saya berseru kepada kamu, mungkin fikirkanlah, bolehkah kamu menjadi tenaga pekerja, sama ada sebagai guru ataupun facilitator? Kalau tidak, bolehkah kamu mencari supporter, kamu mencari pelajar, kamu menyediakan tempat, kamu menjadi supporter untuk guru yang sanggup mengajar. Kepada
yang lain. Kamu katakan saya tidak boleh bantu sebab saya tiada di sekolah, mungkin kamu boleh menjadi promoter. Mungkin kamu boleh jadi promoter, beritakanlah Bible knowledge kepada ramai orang. Sebab ramai di seluruh Malaysia tidak pernah dengar subjek Bible knowledge ini walaupun sudah 50 tahun Bible knowledge ini ada. Nah, akhir sekali, kepada yang bukan guru di sekolah tetapi ingin mengajar, kamu juga boleh mengajar Bible knowledge di luar. Contohnya di rumah ataupun di gereja, kamu bukan guru di sekolah tetapi kamu dibenarkan mengajar subjek Bible knowledge juga. Amin. Mari saya akhirkan dengan doa dan kita akan ada sesi Q&A. Bapa di surga, kami berterima kasih. Kami berterima kasih sebab firman-Mu itu hidup. Kami doakan biarlah firman-Mu menjadi asas dan dasar di dalam hidup kita, di dalam hidup generasi muda. Biarlah firman-Mu menjadi begitu penting. Kami doakan biarlah subjek ini lebih berkembang dan diambil oleh pelajar di sekolah, supaya mereka pun mempunyai firman Tuhan di dalam hati mereka. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Amin.